sebuah van projek. Ah, siapa kenal model apa ni? Lampu petak. Model apa kat ini? Cuba teka, cuba teka. Cuba teka geng, dua pintu geng, van fire. Tapi kena cek dia. Dia bocor. Haa, bocor belum banyak. Welding kita je lah. Oh, nampak. Nampak atas. Lihat. Oh, lihat. Oh, sayang eh. Oh, sayang. Ini tak apa. Kau cipai je. Haa. Tu. Ha? Welding gitu je. Welding eh. Welding. Gam. Ni, ni tak. Haah. Silikon, silikon. Ya, kita pergi buat baiknya. Ah, ya. Sementara ya. Baik, baik, baik. Baik. Belakang poin. Belakang ni kat kat China. Betul nanti dibuat satu. Ini belakang belakang KWSP. Buat ke? Ha. Senang ah. Dia dah biasa pattern. Tak tidak potong bau. Tidak apa, tidak tanah tak plywood dulu. Tak plywood dia dulu. Minta nak jalan tu. Dah ada dah nak apa boleh buat. Cuma macam pattern tu plywood lah. Saya tak lah. Oh, apa ini? Penutup ni mana ni? Sekejap, penutup bateri. Bateri? Letak ke dalam ni? Bukan biasa-biasa model bateri kat belakang ni. BMW punya gang ni. Bateri duduk belakang. Sendal dia. Panas. Lain, lain saiz. Ya, hidup ya. Oh, boleh pakai. Ha? Boleh pakai. Oh, oh. Ini memang tak ada. Oh, oh. Dia tu kita boleh pakai. Ada gaya je. Ha? Ada gaya. Tunggu minyak hitam tu. Ha. Itu boleh pakai. Oh, oh. Ni ada lock ke mana? Tadi ada skru ke ni? Dia punya penutup bateri ni. Ke dia letak je ya? Oh ada. Ha, tutup sini ada sini. Oh. Oh ada. Okey okey okey. Mana boleh tak ada? Oh. Oh ni tayar spare. Oh. Boleh ni. Oh. Tidak, tak mau lah. Oh. Tuh. KG16 Abang Bidin Rescue in the house coming. Ni noni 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 bunyi bunyi ni noni noni lah.
KG 16 guys. Bukan biasa-biasa. Abang Bidet in the house towing bike punya. Ini hari Abang Bidet sampai. Macam mana mau pusing ni? Ni. Ya, ada usia dia depan. Mantap. Kontak 019-905-9059. Double A Workshop nombor 1 Simpang Kalang. KG 16. Bukan biasa-biasa bosku. Pusing dulu. Abang Bidin pusing. Abang Bidin mengundur geng. Bukan biasa-biasa. Panjang lori Abang Bidin ni. Ah, low battery, low mode lah. Abang Bidin is coming. Abang Bidin on the way. Abang Bidin on the way mengundur geng. Bukan biasa-biasa dia mengundur geng. Lori yang panjang geng. Selamba geng. Ah, mengajak geng. Itu dia Abang Bidin in the house. Nino, Nino, Nino. Titi, titi, titi. Mana? Mana? Oh, eh. Ni tolak sini ya? Tengok dia cakap apa. Mari geng, 019-905-9059. Roger, Roger nak pakai towing geng. Ah, bagi muatan balik kosong geng, Roger, Roger. Ya, ni tengah-tengah malang ni. Pusing semua. Ha. Oh. Oh. Macam. Ni boleh towing tu ke? Di luar ke? Emrek. Buka. Okey, mantap. Ha? Dia buat. Abang Bidin in the house, guys. Dia bawa remote je geng. Ni macam apa dia? Senang je. Tapi memerlukan kepakaran geng. Ah. Tak semua orang boleh buat dengan begitu mudah. Memerlukan begitu skill yang banyak. Dia ada lam dia. Hari ni WCC 3616 akan naik atas KG 16. Hantar ke bengkel untuk dihidupkan kembali. Itu dia Abang Bidin. Tak overheat macam kita ya? Berasak. Tapi maknanya lulus satu dalam berapa hari je kan? Bukan lama. 5 hari je. Lantai pun lah. Ya, kejap lah dah, dah balik. Kita mana risau arwah marah. Bank rosak. Rupa eh, dah ada dah bank. Dah bagi. Dia buka rumah lah. Oh, tiket je. Grambal. Oh, dia.
aku bawa ganti.